Ya, nombor plate KDF 6066. Kau ingat orang pemilik kereta, kau ingat ni tempat parking sampah kereta macam kau ni ke? Kereta kau parking tengah-tengah macam ni. Bodoh ke apa? Aku pun tak tahu kau ni spesies apa lah. Sekejap aku berhenti kejap. Aku tak tahu spesies bodoh apa lah manusia macam ni. Kau ingat parking tepi jalan ni memang untuk kau parking kereta rosak kau ni ke? Kereta tak ada harga kau ni kan? Kau rasa-rasa dah tak nak kereta ni, kau bawa balik kampung, simpan kat kampung kau. Tayang 44 pancit. Mohonlah kepada pihak DBKL, jangan biarkan benda-benda bodoh macam ni ada dekat jalan raya. Kalau tak ada, Ani pergi saman semua parking kereta parking tepi jalan ni. Saman semua. Tengah-tengah jalan duduk macam ni. Pak, tinggal lorong kecil lah. 2 lorong bodoh ni parking macam ni.